Lari ke bang? Lari lah. Morning. Awe. Kenapa slow sikit weh? Laju sikit weh. Laju sikit belakang, laju sikit. Laju sikit. Rambut joret tapi lagi lembab. Jana nampak kamera bawa lari pula. Lari. Hey, tolong tak eh? Tak ada ketik jalannya. 18 kilo. Cik Wan. Eh. Ayo. Mari Cik Jana. Morning. Cik Wan beres kau Cik Wan. Luar biasa. Saya lepas sekali sekarang tak. Jangan main-main tau. Dah lama jadi gelandangan ni? Eh, daripada mana? Praktis. Tak datang Malaysia bila? 3 tahun lepas. Oh, sian. Dah makan belum? Nyamuk lah bawah ni. Tak ada. Ada duit. Lari ke kak? Ha? Lari ke kak? Gila. Dah 18 kilo. Tak habis lagi. Terima kasih kepada Dawi. Hari ni kita dah habis training outdoor. Yeah. The very morning. Kita buat apa ni? Fitness training. Sabai training. Ya. Yeah. Kau boleh tak tahu benda. Kau tahu cik pan.